Jadi kita teruskan kepada daripada G4. Step pada G4 hingga G7, dia perlukan technical person. Memang perlukan technical person. Sebabnya kira dia punya satunya pun projek tu lebih lebih tinggilah nilai dia satunya kan. Lepas tu dan dia perlukan technical person. Macam G4 dia punya nilai kerja tidak melebihi 3 juta. Kerja tak melebihi 3 juta eh. Okay. Dan dia perlukan technical person, seorang lah technical person. At least so kalau tak ada tu pun boleh solution. Kalau tak ada technical person daripada dalam company atau dia punya owner tak ada sijil ke, dia boleh ambil daripada pekerja atau dia boleh minta pinjam sijil daripada orang luar. Macam mana tu technical person, macam mana kita nak nak jadi? Maksudnya technical person tu macam mana? Apa maksud sebenarnya technical person tu? Ya, dia orang yang berkelayakan, kira dia dari sijil dalam pembinaan. Okey. Sijil daripada pembinaan tu, contoh dia ada degree ke diploma ke daripada maksudnya minimum dia diploma lah. Diploma. Okey. Jadi orang nak apply technical person tu memang kena apply dengan CIDB ke macam mana? Dia kalau untuk yang diploma, untuk first application ni, dia tengok daripada you punya kira belajar lah, pelajar kira macam pelajar macam dia masuk dia, dia punya sijil pendidikan dia. Pendidikan dia. Okay. Kalau untuk renew, you kena pergi kursus. Kena pergi kursus untuk mendapatkan CCD point. Dah dapat point tu baru boleh untuk renew lah. Betul. Jadi maksudnya G4 ni sekarang mesti kena ada technical person. Kena ada. Itu membezakan dia daripada G3 dan ke bawah lah. Bawah.